Sementara itu, bekas Ketua Menteri Sabah Tan Sri Musa Aman dinasihatkan tampil segera memberi keterangan bagi membantu siasatan susulan laporan polis yang dibuat Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Dr. Juha Datuk Mahirudin pada 19 Mei lepas. Tegas Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Ramli Din, kehadiran Tan Sri Musa penting bagi melengkapkan siasatan polis. Jadi eloklah sebagai pemimpin beliau tampil untuk menyegerakan, melengkapkan siasatan ini. Kita akan teruskan dengan siasatan dengan merujuklah kepada Timbalan Pendakwa Raya apa juga keputusannya nanti. Datuk Ramli menyatakannya selepas majlis serah terima tugas Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Razaruddin Hussein kepada Datuk Omar Mamah.